الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، صلاة وسلاما في مبدأ الأمر ومنتهى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله، كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يفقه قولي يفقه قولي. ربي زدنا علما، ربي زدنا علما، ربي زدنا علما، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. من dihormati Tuan Pengurusi Surau, Ahli Jawatan Kuasa, Tuan Imam, Tuan Bilal, para tetamu Allah, kekasih Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pertamanya kita panjat kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan inayah hidayat petunjuknya, dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita berada di antara rumah-rumah Allah selesai sembahyang berjamaah maghrib. Keagungan waktu, keagungan sisi Allah Subhanahu wa taala yang kita perolehi. Keagungan masa itu sendiri dah ada dah keagungannya. Sejak mana bila? Sejak Nabi Adam terpedaya waktu maghrib, taubat Nabi Adam diterima Allah Subhanahu wa taala. Ketika asar tadi itu gagal, ditipu dayanya Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Di mana pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala, hari menanti hari, bulan menanti bulan, kita berada di bulan yang penuh keagungan Allah Subhanahu wa taala. Sejak bila? Sejak sebelum wujudnya bumi ini sendiri. Sejak mana? Ketika mana diceritakan, ketika mana Allah Subhanahu wa taala jadikan qalam. Pertama sekali ciptaan Allah adalah qalam. Qalam itu apa? Yang menulis. Setiap menulis itu khalaqal qalam. Diciptakan qalam tadi uktub. Allah suruh tulis dah. Qalam itu menulis. Uktub. Maza aktub? Apa nak tulis? Kata qalam. Limaza? Wa dengan apa? Nak tulis dengan apa? Apa malak mula? Abda. Maka Allah Subhanahu wa taala mengarahkan mulai dengan kalimah la bila ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ketika itu ditulisnya kalam tadi. Ma huwa Muhammadur Rasulullah? Ni bumi tak ada lagi, apa pun tak ada lagi, zarrah. Habuk aja dah. Maka ketika itu qalam bertanya, apa itu Muhammadur Rasulullah? Wa kana alam dharrah laysa alam arwah. Tak ada lagi alam arwah ketika itu, baru ada dah alam arwah ketika itu, dimulai dengan dharrah. Wah, maka tidak dijawab. Nak tulis apa tak dijawab. Maka Allah Subhanahu wa taala bermulakan waraddallah. Allah menjawab kepada qalam. Allah Subhanahu wa taala dengan menyebut assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Maka dimulai malaikat apa qalam tadi bermula dengan kalimah assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Maka ketika itu alam kana alamul arwah lam yarud,
ketika tu alam arwah ni tak jawab lagi. Waraddallah, dan Allah Subhanahu wa taala menjawab. Daripada Allah menjawab kalimah malaikat apa qalam tadi nak nulis tadi, dia tulis. Bila dia tulis nak jawab, Allah jawab. Waraddallahu assalamu alayka ya assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Pertama tadi disebut dengan assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, lepas tu dijawab dengan qalam tadi, waraddallahu assalamu alayka ya qalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maka jawab bagi pihak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menjawab daripada Allah. Allah jawab salam. Bila jawab, jawab roh tak ada lagi, tak ada tapi tak jawab, maka jawab Allah dengan kalimahnya, wa alaikumussalam ya assalamu alayka ya qalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Walizalikal ulama, demikian itu ulama mengatakan anna ilqa'us salam sunnah. Ketika itu kana makhluk, qalam tu makhluk, maka sunnah yang memberi salam, yang menjawab tadi, sebab asalnya yang jawab tu Allah SWT, maka menjadi fardu. Sebab apa? Sebab dijawab oleh Allah SWT, maka ketika tu ulama kata, maka ia menjadi fardu untuk kita menjawab. Wajiblah kita jawab, jadi wajib ketika itu. Pertama, ciptaan Allah ni, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam belum cipta bumi ada lagi, dah ada dah. Demikian ciptaan Allah, keagungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa uktub, lepas tu disebut lagi awal khalaqallahu sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama su'ila mata kana an-nubuwwah wa adam jamban baina at-tin, di antara ruh dan di antara tin, di antara tin dan ruh. Masa ketika tu Nabi Adam baru di antara tin dan ruh, tanah dan ruh. Nabi Adam tak wujud lagi. Masya-Allah. Ketika itu maka suila uktub ma aktub, apa lagi nak tulis? Ya ummati Nuh. Ketika itu umat Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, man ata'a dakhalal jannah. Ketika itu umat Nabi Nuh pula, apabila mereka taat kepada Allah, maka mereka masuk syurga. Wa man asa, dan jika sekiranya mereka buat dosa, dakhalan nar, masuk neraka. Ketika Nabi Nuh, bermula Nabi Nuh. Lepas tu ya ummati Ibrahim, Nabi Ibrahim pula disusuri dengan Nabi Ibrahim. Sesiapa yang taat kepada Allah dakhalal jannah, wa man asa dakhalan nar, disusuri dengan demikian ditulisnya dalam qalam tadi tu. Wa qala ya ummati Hud pula, Nabi Hud alaihi salatu wassalam, man ata'a Allah dakhalal jannah, sesiapa yang taat kepada Allah dia masuk syurga. Wa man asa dakhalan nar, kalau duduk dia buat dosa masuk neraka. Begitu susulinya Nabi Isa, Nabi Musa, sampailah Nabi Musa, man ata'a dakhalal jannah wa man asa dakhalan nar. Maka demikian itu sampailah jadi, sampai ke akhirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditulisnya. Kalam menulis bermula dengan demikian rupa, dan sampailah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ata'a Allah dakhala al-jannah wa man asa dakhala an-nar. Siapa yang taat masuk syurga, siapa yang berdosa buat dosa dia masuk neraka. Lepas i'tadad li hadhil ibarah, maka sampai tak Nabi Muhammad ni qalam tu rasa macam terasa macam di antara 50-50, dia rasa tergoyang sikit lah. Demikian rupa kerana nak mula tadi tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, siapakah ini? Maka li hadhil ibarah ja'a li ummati Muhammad, man ata'a Allah dakhala al-jannah wa man asa dakhala an-nar, wa hadha
nata'addab li ummati, kerana inilah nak beradab sikit kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syaqqal qalam, maka merasai syaklah qalam tu, rasa ragu-ragu dah sampai tani kerana keagungan tadi temu-temu awal-awal lagi, hak lain tak ada lagi, hak yang ni dah ada dah, maka dia rasa terasa tergoyang-goyang jugalah. Maka ketika itu disebutkan waqala ma aktub, apa lagi nak tulis, uktub wat-turi wal kitabil mastur ummatum madhhibah wa rabbul ghafur hadha fadlun li habibil mustafa, inilah kelebihan di atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keagungan yang dimilikinya Nabi semenjak bila, sejak sebelum Nabi Adam lagi dah termaktub dah Muhammadur Rasulullah. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disyarahkan, diceritakan baru-baru ni dalam cerita Maulidur Rasul, kata Syekhul Azhar, disebutkan di dalam Al-Quran tu tidak ada satu pun cara nak semayang, tak ada tulis dalam Al-Quran menerangkan bagaimana nak solat. Tuan-tuan, begitu yang dapatnya daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab cara kaifiyah Nabi sebutlah dalam sebuah hadisnya, man sallu kama raaitumuni usalli, sembahyanglah seumpama aku sembahyang. Jadi orang yang tolak hadis, mereka sampai saat itu tak boleh buat apa. Depa sembahyang ikut mana? Depa nak sembahyang lagu mana? Buat-buat Syiah pun tak mau juga Nabi Muhammad, mereka pun hanyut juga, mereka menjadi minal khasirin, ditolak semua. Puak-puak tu semua ditolak dah. Amal ibadat mereka tolak. Malitasadah, sesiapa yang sambung dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia sampai. Demikian kita dalam sembahyang sebut dah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Di maqam tu Nabi sallallahu alaihi wasallam bermula dengan at-tahiyyatul mubarakatus salawatul lillah. Disebut banyak dalam keadaan tu, itu maqamnya menghadap Allah Subhanahu wa taala. Allah tak layak kata assalamualaikum Allah. Tak ada. Tapi at-tahiyyatul mubarakatut thayyibatu lillah. Lepas tu Allah menjawab. Tu khitab Allah. Assalamualaikum ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Begitulah sejarah bagaimana sembahyang Nabi ketika tahiyat tu, tuan-tuan, itu daripada khitab Allah. Khitab Allah tu assalamualaikum ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Setelah mana Nabi menyebut at-tahiyyatul mubarakatut thayyibatu lillah, itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah jawab selamat sejahtera kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di maqam sembahyang, tuan-tuan. Lepas tu dia datang semua salam, tengok hebat tak hebat, sejahtera Islam tu, sejahtera bermula dengan selamat sejahtera, selamat sejahtera tu dalam sembahyang tu. Demikian lepas tu jawab lagi Nabi pula. Nabi jawab lepas khitab Allah kata assalamualaikum ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Khitab Nabi pula kata assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Nabi tak kata assalamu alayya dah. Nabi kata kepada kita semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibadillahis salihin. Begitu Nabi mengambil berat tentang umatnya, keagungan yang ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika itu malaikat menjawab asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Keagungan maqam luar biasa Nabi dimilikinya. Menyaksikan malaikat, menyaksikan bahawa tiada Tuhan melainkan Allah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan Nabi kita Muhammad pesuruh Allah. Nabi-nabi yang telah tak sebutlah. Hebat tak hebat, maqam luar biasa. Semua ciptaan, bahkan di akhirat nanti dapat syafaat, tuan-tuan.
para-para pengikut nabi-nabi yang lain semua hanyut dah jumpa Nabi Musa. Nabi Musa tak ada dah, tak boleh dah. Nabi kita Muhammad mempunyai syafaat. Tuan-tuan, begitu keagungan Nabi kita Muhammad, siapa nak tolak dia rugilah, rugi dah, habis dah. Tak dapatlah keagungan apa nak ada. Tuan-tuan, hak puak-puak tak mau hadis, hak puak-puak tak mau Syiah, tak mau Nabi Muhammad, depa kata Sayyidina Ali imamiyah dan sebagainya hanyut. Begitulah keadaan akhir zaman, mereka tersesat dah, sesat mereka begitu rakus sekali. Maka kita berpegang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inilah bulan kebahagiaan kita, cinta Rasulullah dalam ibadat kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut demikian rupa. Lepas itu ada hubungan dengan nabi-nabi yang lain, hubung Nabi berhubung. Lepas dia kita ingat kat kita semua, alaina assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Itulah kita mengucap selalu dengan salam tahiyyah tayyibah tadi. Selepas itu kita sebut salam ke atas kita dan juga hamba-hamba Allah yang soleh di dalam maqam salat. Sebab itu orang yang sembahyang yang sebenarnya dia tak buat nanya kat kawan-kawan dah. Dia sayang dah, terjalin sayang. Sebab dia ucap tasbih sejahtera. Takkan dah balik sembahyang pergi penipu dah. Tiba-tiba keluar sembahyang menjadi penyamun. Tiba-tiba keluar sembahyang dia buat penipu. Kerana dia tak iqrar tadi, dia tak betul lagi diri dia. Sembahyang tu sebenarnya tanha anil fahsya'i wal munkar. Demikian keagungan dimiliki seorang yang sembahyang sebenar, bersih jiwanya daripada huru-hara dunia. Kerana miliki sejahtera, dia ucap sejahtera tu lisan berqalbi. Demikian diakui dah, maka mereka yang beriman kepada Allah SWT, di maqam kita teliti kualitikan semayang, itulah maqam luar biasa yang Nabi ajar kepada kita. Semayang di arah ada-ada, tapi semayang bagaimana tak disebutkan. Nabi SAW saja yang menyebutkannya, bagaimana semayang hai'ah Nabi, bagaimana dalam rukuk Nabi, bagaimana dalam sujud Nabi. Begitu cinta Rasulullah, cinta tak terhingga dah tuan-tuan. Karena itu sebut dalam Quran, di hadis disebutkan, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kalau kamu nak cinta kepada Allah, kena ikut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia automatik cinta ke Rasulullah, automatik dapat dah. Kalau kita tak cinta Rasulullah, tak jaga amalan cinta, bagaimana? Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada Sayyidina Muaz, setiap lepas sembahyang jangan tinggal ya Muaz. Didatangi dalam banyak keadaan hadis yang saya dengar disebutkan, wallahi Nabi sebut dengan perkataan bermula dengan hilif, mana dia bersumpah Nabi tanya cinta, wallahi ya Muaz, aku bersumpah wahai Muaz, ini ahubbuk, aku cinta ke engkau wahai Sayyidina Muaz. La tansa, jangan kamu lupa setiap kali lima waktu sembahyang. Kalimah apa? Kalimah doa yang amat agung dan hebat. Itu tanda cinta dalam ibadat. Sebab tu tajuk saya, cinta Rasulullah, cinta keagungan beribadat, itulah cinta yang lebih hebat. Karena Nabi SAW menyebut dalam keadaan cinta dengan apa kalimah doa itu? Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ya Allah, bimbingku ya Allah untuk mengingati Allah. Kalau kita dapat bimbingan daripada Allah, maqam yang hebat. A'inni ala zikrika wa syukrika, di maqam syukur. Karena dapat salat, alhamdulillah. Sebab itu kita sebut alhamdulillah, alhamdulillah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Kata ulama, nak sebut ketika mana? Lepas ayatul kursi, sebelum kali, sebelum kita menyebut subhanallah. Karena di maqam segi nak zikir. Nah, selepas kita lepas ayat kursi, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ilahi ya Rabbi ya Rabbana subhanaka subhanallah. Demikian 33 kali. Di dalam riwayat menyebutnya alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 34 kali. Demikian di dalam maqam lepas sembahyang, Nabi ajak suruh Muaz baca bila tiap-tiap lagi lepas sembahyang. Hebat tak Nabi ajak cintanya, tanda cinta. Tanda cinta Nabi itu dagang bagaimana? Dalam ibadat.
cinta dalam beribadat, maqam yang luar biasa yang diraihnya orang yang meminta bimbingan Allah. Kalau kita dapat bimbingan Allah, habis. Dalam sembahyang ada sebut dah, ihdinas siratal mustaqim, bagi jalan yang lurus. Begitu lepas habis dah, bagi salam, a'inni ala zikrika, bimbing aku untuk mengingati Allah. Yuprolehi, orang yang akan memiliki keagungan bimbingan Allah. Allahu Akbar. Demikian Nabi sampai cinta. Nabi pesan, jangan tinggal lepas sembahyang, kerana maqam lepas sembahyang tu maqam yang luar biasa. Ketika itu kita menghadap Allah. Lepasnya kita mula dengan kalimah bimbingan. A'inni ala zikrika wa syukrika, di maqam syukur. Allah tamarak tamar. Dalam Quran sebut, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, la in syakartum la azidannakum. Bila kita syukur, di maqam syukur, kita mulai dengan alhamdulillah. Lepas Allah, subhanallah, kita kata alhamdulillah, alhamdulillah. Syukur di maqam syukur. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Engkau peroleh nanti sembahyang seterusnya, engkau dapat energi lagi lebih hebat, kerana di maqam kau syukur. Wa husni ibadati, lebih baik di kalangan hamba Allah, ciptaan Allah, semuanya milik Allah. Kita dapat perolehi amal ibadat dengan izin Allah, dengan bantuan yang kita minta. Nabi ajak dah, Nabi ajak hebat tak? Nabi ajak hebat. Sebab tu arsalna, wa ma arsalna illa rahmatan lil alamin. Nabi diutuskan tu dapat rahmat sekalian alam, kerana nabi-nabi yang sebelum ni umat depa, umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, umat Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, semuanya akan berminta-minta kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ia mendapat rahmat sekalian alam. Demikian ciptaan luar biasa keagungannya dimiliki Nabi. Demikian kita akan cinta Nabi nah. Jangan lupa nah, adik-adik apa yang nak doa ni, insya-Allah adik-adik apa yang nak doa mudah je kan, insya-Allah amalkan. Lepas kita sembahyang lima waktu, sebelum nak tasbih, takbir, tasbih, tahmid, kita sebut kalimah a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Demikian keagungan di maqam beribadat, cinta Rasulullah, cinta yang dalam beribadatnya. Nabi ajak dah, Nabi ajak jangan kita tinggal. Demikian kita akan memiliki keagungan ni. Mana rasa kita nak sampai bila ni? Ketika mana Nabi Ibrahim, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak pergi jumpa Allah, ketika mana nak menentukan sembahyang. Hari tu kita cerita dah Isra Mikraj di sini ya, di mana? Saya cerita dah kan. Hari tu saya cerita Nabi Ibrahim, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik buruk malam tu. Bayang keagungan Nabi naik sampai Sidratul Muntaha, di antara langit ke langit. Ada cerita hari itu, kita cerita. Jadi disebut dalam Nabi Ibrahim, ketika itu Nabi berjumpa di antara lapisan langit, Nabi naik buruk berjumpa dengan Nabi Ibrahim. Bila jumpa Nabi Ibrahim, cerita malam itu panjang sebenarnya, tapi kita nak ambil keagungannya. Keagungan kita miliki dalam tasbih, tahmid, takbirnya, dalam maqam Nabi Ibrahim. Pesan ni, pesan malam tu suruh kirim salam kat kita ni. Bayangkan hebat tak hebat malam tu, ribuan tahun yang lalu, ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik buruk daripada Makkah kepada Baitul Maqdis, menjadi imam semua nabi-nabi, dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik kepada langit, di antara langit jumpa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kata apa? Ukrik minki assalam di umatik. Dia kata Nabi Ibrahim kata, kirim salamku kepada umatmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kirim salam kat kita semua umat ni, termasuk kita lah, dapat dah salam daripada Nabi Ibrahim. Maka Nabi Ibrahim kata apa? Dalam syurga, pesan siap-siap malam tu, dalam syurga Allah ada ayat yang lazat. Dalam syurga Allah ada apa? Ada tanah yang subur dan mempunyai qin'an, lembah yang begitu subur. Lembah tu tuan-tuan, maka dia kena tanam. Dalam lembah tu tanaman, maka dia suruh kita tanam. Takkan nak pergi masuk syurga Allah duduk di bumi ni? Nak pergi masuk syurga Allah tanam dah, duduk di bumi lagi boleh balik? Boleh dah mencucuk tanam. Nabi Ibrahim kata apa tanamannya? Dia kata wa anna ghirasuha
tanam cucuk tanamnya ada apa kalimah apa? Dengan kalimah aja di lidah kita semua orang boleh tak? Orang miskin, orang kaya, orang buta, orang pekak, kalau kita ajak dia ikut tak? Dia ikut tuan-tuan, tapi orang pekak macam mana nak buat? Majnuh noh. Tapi tak apa, Allah bagi dia boleh. Ha, dengan bagaimana dia tak boleh bercakap, hak tak ada tak boleh bercakap, dia buat macam mana isyarat dia lah. Tapi Allah bagi dah di bumi ni boleh dah dengan lidah kita tuan-tuan boleh dah demikian rupa. Kena ada tanah ke, nak kena pi sewa tanah ke, nak kena ada benih ke, nak tanam kena cari benih dulu, pokok korma mana benih nak cari. Oh jenuh nak tanam di syurga Allah, ha, tapi boleh tanam tak? Boleh, ianya di lidah kita sahaja. Apa katanya, kalimah apa nak tanam, tanamlah dengan kalimah Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Demikian keagungan malam tu. Hebat tak? Hebat sungguh tuan-tuan. Hanya di lidah sahaja, tak payah cari tanah dah, dalam syurga dah ada tanaman tu tuan-tuan tanam. Demikian kita hanya malas dan rasa kurang semangat kerana mungkin kita tak tahu sejarah kisahnya Nabi Ibrahim pesan sebelum penentuan sembahyang 50 kepada 5 tu tuan-tuan. Tetap juga 5 juga, setiap satu tersat dapat 10 dah. Maghrib dapat 10, segi Isya 10, segi Subuh 10, Zuhur 10, Asar 10, ada 50 sehari. Tetap juga banyak tu, tapi keagungan tu kita mendapat kelebihan hanya satu saja waktu, tapi dapat dah 10 keagungan yang Allah bagi kepada Ra'fah, kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni minta turun. Nabi kita Muhammad dengar kata 50 Mei jumpa Nabi Musa, tanya Nabi Musa macam mana, berat dah. Dia kata umat aku pun hanyut dah, tak boleh naik lagi. Nabi kita Muhammad SAW dah jadi segan nak minta dah, tetapi Allah tetap juga bagi hanya 5 saja, tapi kita peroleh banyak. Dapat hebat tak? Hebat sungguh kat kita ni. Allah bagi banyak kelonggaran tuan-tuan. Umat Nabi sebelum-sebelum ni tuan-tuan, kalau kena najis tuan buang terus ni. Kalau baju tu tak boleh dah, kena koyak-koyak buang habis, tak boleh pakai dah. Kerana apa? Dia tak ada jemannya bersih dengan membasuh. Kita ada dengan ayak. Ha? Dengan ayak tu membersihkan bahagia dak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu rahmat yang luar biasa yang kita perolehi. Tak ada ayak lagi habuk. Habuk pun boleh tayamum. Demikian kita begitunya kemudahan demi kemudahan yang jadi kita syukuri kerana kita miliki. Ha? Kita orang yang sangat bahagia. Orang bahagia kita bahagia sungguh kerana apa? Miliki demikian rupa tuan-tuan. Tuan-tuan tak perlu susah payah, tapi di lidah tuan-tuan dah dapat keagungan besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Hari itu kita cerita tentang musibah-musibah yang dijadikan kepada kalian sekalian manusia yang akan kena musibah. Musibah yang bagaimanalah musibah itu tuan-tuan, tapi kita kena ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah penyelamat besar di maqam keagungan cinta Rasulullah. Nabi ajak banyak proses untuk keselamatan. Di antara keselamatan tuan-tuan di maqam zikir. Tuan-tuan kena banyak berzikir tuan-tuan. Kalau kita susah dan takut, huru-hara, gara-gara kerana kita dosa yang beban ni tuan-tuan, kadang-kadang dia hilang pedoman. Tak dapat nak sebut kalimah yang mudah dah. Lah ni macam senang, tapi masa saat nak mati tu syaitan main macam-macam. Dia buat macam tu lagu mana hak kita suka. Dia buat main rupa mak kita, pak kita. Dia buat main ayak yang berjenuh-jenuh. Kita pun jadi terpedaya. Ha, maka kita kena ingat dalam maqam zikir selalu. Orang yang selalu berzikir, Allah bagi dia keselamatan. Tuan-tuan, dalam sebuah hadis lagi yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam ni cinta Rasulullah. Nabi semua kita bercakap, Nabi cakap ni, kita sampaikan hak cinta Nabi ni pada Nabi. Ha, itu orang yang cinta kepada Rasulullah, ikut Rasulullah. Ha, siapa tak ikut Nabi dia rugi. Ha, orang yang tak mau jaga keamanan, ketenangan. Tuan-tuan, ketenangan pun hebat dah tuan-tuan. Kalau kita dapat zikir ni tenang tak? Tenang.
dalam Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Apabila duduk di maqam zikir, tenang dah. Tuan-tuan, kalau mati kita dalam zikir, aman dah kita tuan-tuan. Tenang. Man laqinu la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa di akhir kalimahnya la ilaha illallah, masuk syurga. Tuan-tuan, maqam ingat Allah. Dalam hadis Nabi sebut, inna syara'i'al islam qad kasurat. Sesungguhnya syariat Islam itu begitu banyak dah. Kita tahu sembahyang bila, asar dah tahu, waktu kita nak keluar zakat tahu, waktu nak pergi haji tahu, semua rukun-rukun syariat Islam tu dah luas kita tahu. Maka apa nak berpegang wahai Rasulullah? Nabi kata, atasabbatu bihi lisanuka rutban min zikrillah ta'ala. Nabi kata, lidah kita ni lah berpegang dengan kalimah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, berpegang kepada Allah dengan lidah. Lidah kita kena selalu berzikir. Dia kata rutban, menjadi seumpama rutab. Tuan-tuan, mereka yang kena malapetaka tuan-tuan, hari tu di mana? Kena di mana? Di Palu tuan-tuan. Tok Bilal tu duduk dalam tanah berapa hari? 2 hari. 48 jam. Tetapi dia duduk di maqam apa? Maqam la ilaha illallah, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minal zalimin. Kalimah apa? Kalimah zikir. Maka dia selamat. Sebab itu hadis saat ni Nabi kata apa? Berpeganglah lidahmu rutban, umpama basahnya buah. Buah rutab. Tahu buah rutab? Kita duduk beli kedai Arab, buah rutab, buah je lembek, buah korbah lembek, berayak. Orang utara kata berayak. Tuan-tuan, lidah kita ni sampai berayak lah. Nabi kata, berpeganglah lidahmu, atasabbatu bihi lisanuka rutban. Rutban, lisan ni, lidah seumpama, seumpama rutab, membasahi. Min zikrillahi ta'ala, dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka disambung lagi hadis tu, tak habis lagi. Ya Rasulullah, apakah perang pada jalan Allah tu mati syahid, mempertarungkan di antara nyawa hidup dan matinya? Dia mati pada jalan Allah kan, itu besar. Nabi kata tak sama dengan zikir kepada Allah, besar lagi. Kerana apa? Laqinu la ilaha illallah dakhalal jannah. Bila kita mati kalimah yang di akhir kalimah la ilaha illallah, masuk syurga, dapat habuannya syurga. Tuan-tuan, hari ini kita jangan kurang nak tahu ni. Kalau susah tuan-tuan, ni apa musibahnya mai tuan-tuan? Di Kedah tuan-tuan, di Kedah tuan-tuan kerap mai putih beliau. Mai putih beliau orang depa kata Allahu Akbar. Allah tu gendang raya. Kenapa buah bar pula? Dia panjang di belakang. Terbalik makna Allah gendang raya, maka hantar terus. Pong terbang bumbung rumah. Jangan kita sebut lagu tu, sebut hak betul. Sebutan kalimah yang bahagia, kalimah lafzul jalalah, kalimah takbirnya kabbara, Allahu Akbar, bukan Allahu Akbar. Itu salah. Salah tuan-tuan, kerana gara-gara salah tu lah pong terus terabang bumbung-bumbung semua tengah-tengah rangkau lah. Apa dah jadi rumah kita ni? Hujan mai pula, kesian kuyup nah. Jadi kita kalau musibah datang, sebab itu Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam didatangi dalam hadis Nabi, halaqu mariyadul jannah ya Rasulullah, apakah itu taman syurga wahai Rasulullah? Rasul tanya, sahabat tanya, apakah taman syurga? Nabi menjawab, halaqu zikir. Mereka-mereka berkumpul berzikir tuan-tuan, ketika itu mendapat keagungan. Didatangi lagi dalam hadis yang lain, haffathumul malaika yatufunal malaika. Sekarang tuan-tuan berlegaran di langit sana malaikat Allah. Dengar-dengar kita nampak kita duduk di surau ni. Surau apa? Al-Husna. Asma'ullahul Husna. Al-Husna. Ya Allah. Maka malaikat turun, malaikat kelilingi kita ni tuan-tuan.
Ni majlis ni malaikat keliling kita tuan-tuan. Jangan pandang kata hang aku ya. Malaikat keliling kita. Haffathumul malaika. Malaikat Allah menyelubungi kita. Wa nazalat alaihimur rahmah. Rahmat Allah turun dah tuan-tuan. Rahmat kita ni Allah turunkan rahmat. Ha? Wa anzalis sakinah, didatangkan ketenangan tuan-tuan akan kita perolehi bila kita mati tuan-tuan. Mungkin kita tawassul dengan kebaikan saat kita nak mati tuan-tuan, tak ada amalan yang bagus, tetapi adalah majlis ilmu. Aku pernah duduk dalam majlis ilmu, ya Allah, segala kebaikan aku duduk dalam majlis ilmu, ya Allah, kau beri aku kemudahan, ya Allah. Allah hantar kemudahan bagi dirinya dapat mengucap la ilaha illallah. Bahagia tak? Bahagia. Cinta hak Rasulullah ajak tuan-tuan, jangan kita abaikan. Tuan-tuan masuk rumah Allah, angkat kaki apa? Kaki kanan. Ingat tak? Nabi SAW menyebut tuan-tuan nak mari ni, nak mari ke rumah Allah sahaja je tuan-tuan dapat jaminan dah. Dhaminun ala Allah. Kepada siapa orang dapat jaminan? Yang nak pergi masjid, tata cidam, accident, mati tuan-tuan, syurga bagi dia. Kerana you have insurance. Dia dah dapat insurance lah. Kerana nak datang rumah Allah, dah ada insurance tuan-tuan. Ada jaminan. Dhaminun ala Allah. Mendapat jaminan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Itu syurga tuan-tuan. Dapat jamin dah tuan-tuan. Kita nak terjamin. Nabi ajak dah nak main masjid baca apa? Tuan-tuan apa yang nak doa? Nak main masjid. Allahumma ja'al fi qalbi nura. Minta hati kita cahaya tuan-tuan. Selepas kita keluar rumah, keluar rumah duk tawar kan, doa selalu baca dah. Hak ni kena habaq satu lagi ni, hasyak dhamin ni dapat jaminan. Allahumma ja'al fi qalbi nura wa min amami nura, bukan an yamini nura tu. Wa an yasari nura, wa min amami nura, depan ku cahaya, wa min khalfi nura, di belakang tu cahaya, wa min fawqi nura, di atas ku cahaya, wa min tahti nura, di bawah ku cahaya. Allahumma a'tini nura. Tuan-tuan tu diperolehi. Tuan-tuan cinta Rasulullah tu amalan tuan-tuan. Amalan hak Nabi buat tu kita kena amalkan di bulan Rabiul Awal. InsyaAllah Nabi sangat cinta kat kita. Nabi seronok dah kalau tahu kita duk buat ni tuan-tuan. Hebat dah. Allahumma a'tini nuran. Itu akhirnya. Ya Allah berilah cahaya kepada diriku. Dapat pedoman pemberian ilmu. Ilmu tu cahaya. Betul tak? Ilmu tu cahaya. Di mana dalilnya? Ketika mana Imamuna Asy-Syafi'i rahimahullah rahmatul abrar, ketika mana dia mengaduhai kepada tok guru dia Imam Waqi', syakawtu ila waqi'a su'a hifzi fa arshadani ila tarkil la'asi li anna 'ilma nurun wa nurullah ila yuhda la'asi. Maka mengaduhailah Imam Syafi'i kepada Imam Waqi' kerana kekurangan ingatannya satu ketika. Maka Imam Waqi' kata, bangga dia memberi aku satu guideline cara kehidupan. Fa'arsyadani ila tarkil asi. Maka aku kena tinggalkan segala maksiat-maksiat. Li'anna ilma nur. Kerana ilmu tadi cahaya, dan cahaya Allah takkan tercapai kepada orang yang ada maksiat. Tuan-tuan, azan insya kita beri laluan azan, insyaAllah keagungan waktu. Silakan azan. Allah Allah. InsyaAllah. Allah. Pertama Allah kekasih Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Demikian lantunan azan oleh Bilal sebentar tadi, keagungan luar biasa. Demikian ciptaan Allah. Waktu insya, setiap detik insya tuan-tuan. Setiap maghrib tadi insya, setiap detik tu insya, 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 insya. Kerana perjalanan pergerakan tu sampai sini, pi Perak, Perak, pi Johor, pi mana, pi ke Thailand kan. Dia bergerak setiap detik. Insya tu setiap detik. Maghrib pun setiap detik tuan-tuan. Ciptaan lima waktu ni, lima-lima waktu sentiasa setiap detik tu adalah waktu keagungan. Jadi dalam waktu keagungan ni antara azan dan qomat,
Nabi SAW menyebut dalam sebuah hadis, Nabi kata apa? La turaddu du'a bainal adhan wal iqamah. Tak akan ditolak permintaan hambanya ketika azan dan qamat. Di premium time lah. Kita kata premium time. Inilah waktu yang luar biasa, keperluan hajat kita kan. Maka sahabat bertanya, dan Nabi kata lagu tu, sahabat tanya, ya Rasulullah, apa kau dah minta? Tadi kita angkat doa lepas azan, tu doa azan. Lepas tu di antara ni sahabat bertanya, apa kau yang nak minta ya Rasulullah? Maka Rasulullah mengingatkan kita, iaitu Nabi kata apa? Salullah al-afiyah fi dunya wal akhirah. Mohonlah keselamatan di dunia yang kita hidup dan juga advan sehingga ke akhirat nanti. Bagaimana hak akhirat nanti lagi dahsyat, kita minta selamat. Jadi kita peroleh keagungan ni tak ramai yang lakukan. Tuan-tuan, hadis ni jarang orang lakukan. Sedangkan Nabi sebut, ini cinta Rasulullah, cinta sebenar nak ikut hak Nabi aja. Kalau kita tak buat minta selamat, kita nak pi Pening ya, tak selamat, dah habis pula kenarah dah. Naik kapal terbang tak boleh turun, terjun kat dalam laut dah. Maka tak selamat. Maka hebat tak selamat tadi? Oh, Nabi ajak hebat semua. Sebab tu Nabi dah tahu rahmatan lil alamin bagi orang-orang tertentu. Yang tahu, yang amal, yang dapat. Orang yang tak amal, dia tak buat, bila-bila dia mati, ya Allah bakil rugi sungguh. Umur aku 50 tahun, Allah bagi peluang kat aku tak minta selamat. Allah, betapa ruginya. Orang yang mati tuan-tuan umpama apa? Orang yang lemah. Tuan-tuan dia mati, dia macam lena tuan-tuan, orang mati macam lena. Tiba-tiba tak boleh bangkit dah. Sedang-sedang tak bangkit dah. Rupanya aku dah mati dah. Orang usuh aku masuk kubur. Tuan-tuan tak minta selamat. Ada 5 kali tuan-tuan. You have 5 times. Nanti untuk subuh tuan-tuan, antara lepas azan, tuan-tuan sebelah sembahyang sunat subuh tu tuan-tuan minta doa. Allahumma inni as'alukal afiyah fi dunya wal akhirah. Ini kena ingat, ikut Rasulullah aja, ikut Nabi. Fattabi'uni yuhibbukumullah, tadi kita sebut. Ha? In kuntum tuhibbunallah, kalau cinta ke Allah, suka ke Allah, maka ikut Nabi. Nabi ajak ni jangan kita tinggalkan. Ianya besar di sisi Allah, kecil senang saja di mulut, di lidah. Semuanya proses dia di lidah macam ni ya. Tapi habuan selamat tuan-tuan. Rupa ramailah manusia-manusia yang dah mati tak baca doa ni. Maka dia rugi minal khasirin. Karena Allah SWT berfirman dalam Quran, firman a'udzubillahi minasyaitanirrajim, Allah sumpah, wal 'asr, demi masa, Allah sumpah, demi masa manusia rugi. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu shalihan. Ini amal salih tuan-tuan, yang baik-baik kita jangan rugi. Tinggal tuan-tuan, hak bagus-bagus, hak kau-kau, bahasa utara kata hak piau orang, piau paling sedap kan, kena bagus punya. Jadi kita biar pi punya Allah rugi. Senang tak? Senang. Tapi tak ramai juga boleh buat. Betul tak? Hari ni kita buat mehat senang-senang. Ustaz nak buat meh hari ni, cinta Rasulullah, keagungan ibadat. Hebatnya tadi, kalau kita amai haknya ni je tuan-tuan, 3 kali baca tak? Kena baca 3 kali. Kerana innallaha yuhibbul witir, Allah suka benda yang ganjil. Allahumma inni, kalau baca tuan-tuan baca sendiri, baca Allahumma inni. Kalau nak baca ramai-ramai, kita baca Allahumma inna nas'aluka al-afiyah fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah fi dunya wal akhirah.
Ya Allah, kami memohon keselamatan. Ya Allah, hidup kami di dunia ini dengan penuh cabaran. Ya Allah, wal akhirah, sehingga kami di akhirat nanti yang bagaimana keadaan kami pun tak tahu lagi, dahsyat bagaimana, tapi kami mengharapkan selamatlah ya Allah. Itu harapan kita, tuan-tuan. Jangan kita pandang kita tak mampu segala benda tetapi kita lepas terus begitu saja, jangan. Kita harapan kita husnuzan kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana Nabi ajak kita, kalau baca ni selamat, maka kita jangan tinggalkan amalan harian kita. 5 kali sehari boleh bermohon peluang untuk di dunia yang akan bawa selama-lamanya. Tuan-tuan, bila kita selamat habis, tiada lagi se-challenge yang selamat, betul tak? Ada lagi jalan selain daripada selamat? Tak ada dah. Wa imma tak selamat, wa imma selamat. Yalah, betul tak? Jadi Nabi ajak kita hebat sungguh, tuan-tuan. Jangan pandang kecilnya besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Akan kita raih, akan kita perolehi apabila kita dibangkitkan nanti akhirat. Ya arhamar rahimin. Ada orang yang tak mampu dah nak berjalan, tuan-tuan. Merangkak pun ada dah, tuan-tuan. Nak cari jalan, nak menjemerang titi siratal mustaqim. Hari kita duduk baca dalam sembahyang tu, maqam ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah arhamar rahimin. Titi tu banyak mana, besar mana, besar ke? Seutas rambut kita aja, tuan-tuan. Bukannya boleh lalu je merang pakai akal dah lah. Ianya bukan akal fikiran sebenarnya, tetapi amalan, tuan-tuan. Permintaan, tuan-tuan, selalu bermohon kepada Allah setiap 5 waktu sembahyang, setiap kali azan dan qamat selamat, minta doa banyak-banyak, beramal-amalan dengan subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, betul tak? Khafifatan 'alal lisan, thaqilatan 'alal mizan. Khafifatan 'alal lisan, mudah je nak sebut di lidah saja. Saqilatan 'alal mizan, berat di dalam timbangan Allah. Tuan-tuan, kalau kita nak bawa timbangan bagaimana sisi Allah, luar biasa kalimah tu. Tapi kita kata kalau begitu senanglah, ada orang dia pakai akal, kalau begitu senanglah ustaz, baca itu dah cukup. Tanya dia balik, berapa ramai yang duk baca? Allah akbar, betul juga tu. Ramai yang tak baca hari-hari pejam celik lina orang. Allah tata esok dah, tata lusa dah, betul tak? Di antara kelebihan tuan-tuan, bila tuan-tuan basuh kaki terakhir ambil wuduk, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak kita ni, tuan-tuan, orang-orang soleh mengajak kita, Allahumma sabbit qadamai ala sirat. Ya Allah, tetaplah kakiku ketika aku nak jemerang titi jambatan siratal mustaqim. Titi mastan masak, tuan-tuan, nak jemerang titi tu dalam doa tu, tuan-tuan, masa basuh kaki, Allahumma sabbit qadamai ala sirat. Lalu ayat tu baca hati je lah, tuan-tuan. Ya Allah, mudah-mudahanlah kaki aku ni tetap ketika aku nak jemaah siratal mustaqim. Ya Allah, ya Allah arhamar rahim. Rasa gemetar dan takut, tuan-tuan. Tapi kalau kita selalu dah, tuan-tuan, malam bangkit tadi duduk baca, tuan-tuan, kalau kita selalu macam ni, itulah hidup sunnah Nabi. Hiduplah kita senang amalan ibadat ke akhirat, tuan-tuan. Begitu di tengah malam bangkit, tuan-tuan, bukan senang nak bangkit, no. Duk tahajud nak, kita tahajud, tuan-tuan. Jangan tak tahajud. Malam ni kita tahajud nak. Kita tahajud 2 rakaat pun jadilah, ustaz. Tak larat nak buat banyak. Dia kata apa? Apa? Lebih baik amalan orang tu strict sepanjang masa walaupun sikit. Ahabbul a'mal ilallah adwamuha wa in qalla. Sebaik-baik amalan seorang hamba kepada Allah Subhanahu taala berpanjangan, wa in qalla, walaupun sikit, tengah malam sembahyang 2 rakaat je, lepas tu tak larat, ya Allah nak tidur balik, tidur. Kita didik diri kita boleh bangkit. Kalau kita tak mampu banyak, 2 rakaat, tuan-tuan, tahajud 2 rakaat sembahyang taubat ke. Kita tahu kita banyak salah kepada Allah Subhanahu taala, didikkan kita kena taubat kepada Allah. Selalu kita semayang sunat taubat dengan semayang tu salatul qiyam, mendapat 2 keagungan. Pertama tahajud, kedua qiyam. Tuan-tuan, masa nak lena tu, tuan-tuan, hadis Nabi, Nabi bagi peringatan, Nabi bagi tahu kat kita lah. Ni kita nak pegang. Nabi pesan kat kita apa?
Salasa'uqad, ada tiga ikatan. Syaitan akan memegang tengkuk kita, diikat siap-siap dah. Malam panjang, ikat di tempatnya. Tuan-tuan, ada tiga ikatan. Bila kita jaga, kita rasa panjang lagi ya. Tengok jam, Allah baru pukul 2 pagi. Balas lagi, betul tak? Ha, balas-balas tu bukan balas, boleh lah. Lepas subuh baru jaga, nampak tak? Oh, tiga ikatan. Sulusul lail, keagungan tu kalau jaga lawan. Sebab itu namanya tahajud, kerana kita berusaha nak lawan, tuan-tuan. Hari ni kita nak cinta Nabi, kita buat ibadat, tuan-tuan. Bukan cinta sekadar duk suka biasa aja, tapi cinta kita hakiki, hakikatnya ialah kita cinta dalam bentuk ibadat, tuan-tuan. Tengah malam cuba jaga dah, cuba jaga malam ni, insya-Allah Nabi ajar tiga ikatan. Nabi kata bila dia bangkit, sebab apa nak kena buat apa? Nabi ajar kita kena zikrullah dulu. Sebut kalimah Allah. Dalam sebuah hadis, Nabi ajak bila kita bangkit, duk balok liat. Bahasa utara kata, balok liat mat, habis dah. Roplah mat. Kata roplah, habis hanyut. Hanyut dengan setan tu, hanyut, roplah. Kita nak kena buat macam mana? Kita kata Nabi ajak kita bangkit tengah malam lawan. Kita kata Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Nabi ajak 10 kali kena kalimah tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, 10 kali. Baca apa lagi? Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, 10 kali. Baca apa lagi? Astaghfirullah, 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 10 kali. La ilaha illallah, 10 kali. Subhana rabbi wa bihamdihi, 10 kali. Subhanal Malikil Qudus, 10 kali. Sabar 10 baca. Lepas tu di akhir Nabi baca betul doa 10 kali. Allahumma inni a'udhu bika min dhiqid dunya wa dhiq yaumil qiyamah. 10 kali baca. Ya Allah, aku minta jauh ya Allah kesempitan di dunia aku ya Allah, dan juga kesempitan yang akhirat nanti lagi dahsyat. Ketika tengah malam bangkit, tuan-tuan, hebat tak? Mengaduhai kepada Allah yang memberi segala-galanya. Allah, kita dah mengaduhai dah dialog pertemuan kita dengan Allah. Maka ketika tu setan lari lintang bukan hak diikat di alam api, terlepas dah. Terlepas dah setan tu, terlepas dah satu. Tak habis lagi, tuan-tuan, ada lagi dua. Tak mana pula dua tu. Masuk bilik ayat ambil wuduk, tuan-tuan. Bila ambil wuduk, habis wuduk dah, kita angkat doa. Betul tak? Kita angkat doa tu, terungkai dah nama wuduk. Ada lagi satu, tuan-tuan. Baru prosesnya. Jadi kita ada ubat-ubatan tak? Betul tak? Kita ada jawab-dawaknya. Nabi ajak dah dawak pertama, takbir zikir. Yang kedua, ambil wuduk. Yang ketiga, menghadap kiblat. Dalam berwuduk, kita menghadap kita macam apa? Allahumma ghafir li dhanbi wa wassi'li fi dari wa barakata rizqi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, di maqam tauhid. Kita baca doa lepas ambil wudu, maqam tauhid pertama, yang bersaksi tidak mensyirikkan Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, di maqam Muhammad itu adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Tadi hak qalam tulis tadi, la ilaha illallah Muhammad rasul. Pertama ditulis kalimah tu dulu. Masya-Allah. Begitu yang ni, lepas kita wudu nak buang semua penyakit-penyakit, ada bau syirik khafi ke apakah, buang habis di maqam tengah malam. Lepas itu kita baca, Allahumma ja'alni minat tawabin, jadilah aku dari kalangan hamba-Mu yang bertaubat. Waj'alni minal mutatahirin, baru kita dapat nombor dua rangki bersih. Bila taubat bersih, hak zahir ambil wudu, hak dalam tu qalbi kita tu dosa tu dengan taubat. Bila taubat hapus semua, tuan-tuan, bersih solid manusia, baru menjadi hamba yang dekat pada Allah. Waj'alni min ibadika salihin, di maqam hamba Allah yang salih. Lepas tu disambung lagi apa? Disambung lagi, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ila, di maqam taubat. Keagungan besar ketika mana berwuduk. Lepas tu baru hak rongkai ketiga, Allahu Akbar sembahyang.
maka tiga rongkai tadi telah sa'uqat, tiga ikatan di tengkuk, setan dah lari habis dah kerana duduk di makam salat dah. Demikian tuan-tuan, waktu kita pun dah berakhir dah nampaknya. Cukuplah setakat penyampaian hari ini. Kalau nak kira ni banyak lagi, tapi cukup dulu. Mungkin jadi banyak yang kita ambil pengabdian diri dalam keagungan cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam bentuk keagungan dimiliki, diraih. Nabi bila cinta, Nabi kata kena ikut segala hal Nabi buat, maka kita ikutinya, maka kita meraih keagungan demi keagungan di dalam mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah kita bertemu di akhirat kalau kita ajal dah sampai. Masanya tak jumpa dah di sini, kita jumpa di syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Cinta Rasulullah, cinta hakikat ibadat, cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk mengingati Allah luar biasa yang diperolehi kerana jaminan kita cerita tadi dalam intipati apa yang kita percakapkan hari ini, iaitu maqam zikir tu tinggi sehingga kawan tu akan dimiliki malaikat. Jadi ada satu cerita tuan-tuan, cerita lagi tak habis, cerita banyak tuan-tuan. Ini tuk-tuk wali Allah ni, seorang wali Allah tuan-tuan, dia menega, dia menega duit banyak, harta banyak, kekayaan menega dia. Maka didatangi perompak, perompak tu dah tengok duit banyak, dia ambil habis dah. Lepas tu dia tak cukup duit, dia nak ambil, dia nak bunuh. Bunuh Tok Wali ni. Dia kata, nanti saat aku nak ambil wuduk, nak minta izin. Dia pun ambil wuduk, dia sembahyang tuan-tuan. Masa saat dia sujud terakhirnya, dia mengaduhai kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Doa dia panjang tuan-tuan, tapi dia panjang-panjang cerita ni. Tapi nak cerita keagungan bila dia sujud tu tuan-tuan, dekat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Malaikat di langit yang keempat mendengar rintihan hamba ni. Hamba ni dia turun dengan kudanya, dengan satu senjata yang begitu tajam, sup, sampai tu sup, yang penyamun tadi dibunuh tersungkur dan tu dah tuan-tuan. Maka dia habaq kat tuan dia, para wali tadi, dia kata, "Ha, tuan bangkit tuan. Aku dah bunuh dah. Kamu siapa?" "Aku dah malaikat Allah di langit yang keempat. Aku dengar rintihan tadi, lala aku sampai." Hebat dak maqam zikir, maqam dalam ibadat, hebat sungguh. Betul tak? Kita jangan lupa nak ibadat dan kepada Allah Subhanahu taala, kuatkan, tingkatkan ibadat di dalam umat akhir zaman yang penuh leka dengan lalai qoplah. Jadi jangan kita jadi qoplah, lama-lama kita lelah habis, habis hanyut. Tuan-tuan minta selamat tak? Kita minta selamat dah, insyaAllah kita tak jadi qoplah. Kita jadi orang yang mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Saya rasa cukup dah sekat tu. Nak tanya soalan ke? Bagi 2-3 minit ni, tak lama. Jadi 2-3 minit kita bagi. Tuan-tuan ada nak tanya soalan, silakan. Intipati kita beribadat cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Silakan, ada soalan? Ada? Diqid dunya, diq, dal, diq sempit, mana dia sempit. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah aku minta perlindungan. Min diqid dunya, daripada kesempitan dunia. Wa diq yaumil qiyamah, dan sempitnya di akhiratnya. Di dahsyat tuan-tuan, di dunia tengah malam tuan-tuan, rintihan kita dengan sang pencipta Allah Azza wa Jalla, akan kita raih keagungan insyaAllah. Diamankan, ditenangkan, diselamatkan, apa dugaan juga Allah yang bagi. Allah sayang kat kita, tak terkira dah tuan-tuan. Kalau tengah malam kita merintih kepada Allah, Allah sangat sayang. Allah menanti, bahkan menanti mana hamba-hambaku nak berminta, maka berminta aku bagi terus. InsyaAllah kita mati disenangkan, jumpa di syurga Allah insyaAllah biiznillah. Soalan lagi ada? Soalan nak tanya adakah? Tak ada dah. Rasa dah sampai akhir waktu dah. Saya rasa cukup dah sekat itu dah. InsyaAllah ada panjang umur, jumpa lagi insyaAllah. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allahumma a'inna
ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ja'alna min at-tawwabin wa ja'alna min al-mutatahirin wa ja'alna min ibadika as-salihin. Rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bilhaq wa anta khairul fatihin. Allahumma ja'alna muflihin, Allahumma ja'alna muflihin, Allahumma ja'alna muflihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا غني يا حمي يا مبدئ يا معين يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم اقض حاجاتنا وأنت بأعلم، اللهم اقض حاجاتنا كما في نياتنا، اللهم اقض حاجاتنا وحاجات لمن سألنا وحاجات المسلمين والمسلمات برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا ودود يا ودود يا ودود يا فعال لما يريد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.